ini sekurang-kurangnya bukan 2,5 keterangan sampai saja yang dirai bukan protokol dan kuasa protokol yang di jadi ketua oke dan yang selebihnya itu kita berbaris di oke lepas ini kita bergerak ke oke pasukan koya Cikgu Mazulin, Cikgu Syafia. Cikgu Noreha. Cikgu Lati, Cikgu Laura, Cikgu Lati, Cikgu Lati, Ustaz Iman dan Ustaz Haris. Ustaz Haris pun tak ada yang ini, boleh Ustaz Iman. Boleh bersama kita di depan ini. Cikgu Kristin. Takut bagian. Okey. Bersama semua baru PKK yang bernama Selempang akan di perhatikan oleh Ketua Murid. Teruskan majlis makan. Bagian kepada rakan-rakan. Happy birthday to mana Walina? Buat apa lagi nangis? Saya nampak, saya nampak muka. Bunyi. Baik. Walaupun dia muda daripada saya. Yang dihormati semua guru penolong kanan.